Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Abang semua. Video kali ini aku nak respon sikit kenyataan Ustaz Syamsuri mengenai akidah ulama salaf. Ustaz Syamsuri ni antara tokoh yang aku follow ceramah dia dari kecil lagi. Duk tengok dia ceramah dalam TV Forum Perdana dulu ni. Cara penyampaian dia antara yang terbaik lah. Pun begitu adalah sikit benda yang kita tak setuju. Biasalah tu. Bak kata Wahabi, Ustaz Syamsuri bukannya maksum sampai tak boleh dikritik. Jadi video kali ini aku nak respon lah sikit. Sebab Ustaz Syamsuri kata ulama salaf isbat tangan Allah. Tapi tak sama macam kita. Jom kita tengok video dia dulu. Apa hal dengan salaf ni? Salaf ni dia berpegang kepada nas Al-Quran dan hadis Nabi. Dia tak mau piduk takwil, tak mau piduk tafsir macam-macam. Ini salaf punya pendirian. Salaf ni dia baca ayat Quran ayat 10 surah Al-Fath. Allah kata innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Allah ada tangan enggak? Macam ni punya benda. Itu ayat Quran. Baik. Allah ada tangan enggak? Baik. Golongan ulama salaf dia ambil pendirian apa? Dia kata oleh kerana Quran sebut tangan, kita sebut tangan. Tapi sudah tentu tangan Allah tak macam tangan makhluk. Tak macam tangan makhluk. Laisa kamislihi syai'un. Tidak ada seumpama satu pun dengan Allah ni. Allah lain, tak sama dengan makhluk. Habis itu tangan. Oleh kerana Allah sebut tangan. Jangan piduk tafsir macam-macam. Dia kata Allah sebut macam tu, kita sebut macam tu, tetapi tangan itu bukan macam tangan makhluk. Itu pendirian ulama salaf. Betul tak betul tuan-tuan? Betul. Dia selamat. Dia ambil jalan selamat. Dia takut saya lagi piduk takwil tangan tu dengan makna apa, kalau tak betul macam mana? Dia takut, maka dia mengambil pendirian tak mau takwil. Baik, sebelum kita bincang kenyataan Ustaz Syamsuri, aku nak nyatakan dulu bagaimana ulama salaf berinteraksi dengan ayat-ayat mutasyabihat, yakni ayat-ayat yang memberi sangka Allah berjisim, berarah dan bertempat. Ulama salaf mengambil pendekatan tafwid makna, yakni menyerahkan bulat-bulat makna ayat-ayat mutasyabihat kepada Allah apabila mereka mentafsirkannya. Bukan seperti Wahabi yang mana mereka mentafwid kafiyah dan mengisbatkan makna. Yang paling rare, mereka kata itulah akidah salaf. Padahal itu ajaran Ibnu Taimiyah, Saleh Fauzan, bin Baz dan lain-lain. Sedangkan mereka bukannya salaf. Berpuluh tahun dah Wahabi duk bohong masyarakat mengaku mereka salafi. Padahal mereka ni Taimi atau Fauzani atau bin Bazi. Yang kata ulama salaf tafwid makna bukan aku yang kata. Ulama muktabar yang kata. Satgi kata aku mereka-reka cerita pula. Ni aku bagi sekali rujukan kitab serta muka surat. Baik, kita tengok kata Imam Zahabi dalam kitabnya Syiarul A'lam Nubala, jilid yang ke-7 muka surat 183. Imam Zahabi berkata dalam kitabnya Syiarul A'lam An-Nubala bahawasanya Imam Malik menggunakan cara tafwid makna. Riwayat yang benar dari Imam Malik adalah riwayatnya Al-Walid bin Muslim bahawa beliau bertanya kepada Imam Malik tentang hadis-hadis sifat mutasyabihat. Beliau menjawab, biarkanlah sebagaimana lafaznya tanpa ada tafsir, yakni makna. Baik, daripada Imam At-Tirmizi, dia dalam kitabnya Sunan At-Tirmizi, dia berkata bahawasanya Ibnu Mubarak menggunakan cara tafwid makna. Terjemahannya, yakni mazhab ulama salaf ahlul ilmi seperti Imam Sufyan As-Sawri, Malik bin Anas, Ibnu Mubarak, Ibnu Iyanah, Waqi' dan ulama lainnya terkait sifat mutasyabihat adalah dibiarkan seperti lafaznya, mengimani tanpa kafiyah. Inilah yang diyakini ahlul hadis, iaitu menyebut sifat mutasyabihat sebagaimana lafaznya tanpa tafsir, tanpa dibayangkan dan tanpa kafiyah. Baik. Al-Imam Ibn Qudamah Al-Hambali Al-Asari rahimahullahu ta'ala telah berkata dalam kitabnya Zamut Ta'wil bahawasanya Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani telah berkata tentang hadis bahawa Allah yahbitu, yakni turun ke langit dunia, dan hadis mutasyabihat yang semisalnya, sesungguhnya hadis-hadis tersebut diriwayatkan oleh orang-orang siqah,
maka kami meriwayatkannya, kami mengimaninya dan kami tidak mentafsirkannya. Okey, tadi itu adalah pengesahan ulama muktabar tentang tafwid makna ulama salaf. Tak percaya ikut hampalah. Dak Wahabi tu tak boleh buat apa dah. Jenis otak udang belah payah sikit. Okey, kita pi pada kenyataan Ustaz Syamsuri. Dia baca ayat yadullahi fawqa aydihim. Jadi Ustaz Syamsuri kata ulama salaf tak mau takwil dan kata Allah ada tangan tapi tak sama macam kita. Sejak bila pula ulama salaf terjemah yad tu tangan? Terjemahan Arab ke Arab pun tak ada. Apatah lagi terjemahan ke bahasa lain. Ulama salaf tak memaknakan yad itu dengan tangan, yakni anggota badan. Bahkan mereka menyerahkan makna yad pada Allah Ta'ala. Mereka berkata, tafsiruha qira'atuha, yakni tafsir ayat mutasyabihat adalah bacaannya. Quran sebut yad, kita kena sebut yad lah. Pasal papi terjemah tangan pula. Lepas tu kata tangan Tuhan tak macam kita. Tak sama tu macam mana pula? Bentuk atau kaifiat tak sama. Tak sama ni bukan Tuhan je. Tangan kita dengan tangan beruk pun tak sama. Tapi dari sudut anggota sama saja. Tangan kita anggota, tangan beruk anggota. Jadi kalau Tuhan ada tangan, bermakna Tuhan ada anggota. Dak Wahabi akan kata ini akal semata-mata. Mereka tolak akal. Tapi mereka tak boleh menafikan sistem akal. Adakah bila sebut tangan, akal hampa nampak batang penyapu? Kemon lah. Sampai bila nak jadi pemilik otak udang? Kesimpulannya, pegangan ulama salaf bukanlah seperti yang dinyatakan oleh Ustaz Syamsuri dan Wahabi-Wahabi. Ulama salaf mentakwil dengan takwil ijmali dan mentafwid makna bila mereka mentafsirkan ayat-ayat tersebut. Seperti contoh, kalau ditanya pada ulama salaf, adakah Allah ada tangan? Mereka akan kata Allah tidak ada tangan. Kemudian ditanya lagi, apakah maksud yadullahi fawqa aydihim di dalam Al-Quran? Mereka akan menjawab, wallahu alam, kami beriman dengan ayat tersebut dan kami serahkan maknanya kepada Allah. Sekadar itu sahaja, semoga hampa faham. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.